Udah kena nih. Ulurin yuk, yuk. Udah kena nih. Ekol. Ekol, Pak. Taruh, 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 taruh. Kena enggak? Kena lah ini kali ya. Kena deh, Bang. Tenggiri nih. Babon. Awas, awas, awas. Enggak kena. Enggak, jangan, jangan, jangan. Tarik, tarik. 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 Tarik, tarik. Jangan umpan, Jan. Jan, umpan, Jan. Umpan. Dua. Hah? Satu saya satu dong. Nih, nih. Yo, Kong. Naik, Kong. Berarti itu 200 meter, Pak. Udah ini. Lambat nyampe Eril nih. Lambat. Iya. Pas, Bang. Beng-beng. Hi. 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 Ngegas terus nih. Gas terus. Tapi kayak hijau ikan bawah. Masa? Suruh dia ke sana. Iya, Makau, Bang. Bang. Aduh. Angkat, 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 angkat. Wuh. Itu nak, tuh. Awas, awas, jatuh, jatuh. Jatuh. Awas. Ayan, ayan, bantuan, ayan. Pegang, pegang, awas. Sini, sini. Tanah jatuh, tuh lah. Awas, awas, awas dulu, awas. Sini. Atap. Awas, awas. Wah. 2 kilo. Track pertama 2 kilo.